Parti Pembangkang tidak seharusnya bertanding hanya di kawasan Pakatan Harapan di mana akan berlaku pengurangan undi dan secara tidak langsung meningkatkan peluang kemenangan Barisan Nasional. Majlis Presiden PH dalam kenyataan mengakui kekalahan dalam pilihan raya negeri Johor antaranya disebabkan wujudnya isu pertandingan pelbagai penjuru antara parti pembangkang sendiri. PH berkata pihaknya akan berusaha membina kerjasama dalam kalangan parti pembangkang dalam usaha menumbangkan BN. PH berkata beberapa perkara akan dilaksanakan termasuk konvensyen dan pemukiman pimpinan PH untuk menggilap semula idealism perjuangan parti dan penyokong serta membincangkan persiapan keseluruhan bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15. Pada PRN Johor Sabtu lalu, PH hanya memenangi 12 kerusi Dewan Undangan Negeri iaitu Bukit Pasir, Simpang Jeram, Jementah, Tangkak, Bentayan, Penggeram, Mengkibul, Johor Jaya, Stulang, Peling, Skudai dan Senai. PKR yang bertanding menggunakan logo sendiri pula menang satu kerusi di Dun Bukit Batu.